saya dilahirkan di Kampung Tebat, Bahau Negeri Sembilan. Sekolah rendah kebangsaan Batu Kecil. Melanjutkan pelajaran ke menengah rendah juga di Sekolah Menengah Batu Kecil dan kemudian ke menengah atas tingkat 4 dan 5 di Sekolah Menengah Tunku Muhammad, Kuala Pilah Negeri Sembilan. Dan seterusnya saya melanjutkan pelajaran ke tingkatan 6 di Sekolah Menengah King George ke-5, Seremban Negeri Sembilan. Saya melanjutkan pelajaran di Universiti Sains Malaysia dan tamat pada tahun 1982. Saya mula bertugas di Sekolah Menengah Sains Kuala Terengganu. Sekarang ini namanya SMK Sultan Mahmud. Kemudian pada tahun 1986, saya bertugas sebagai penolong pengarah di Pusat Perkembangan Kurikulum. Kemudian pada tahun 1991, saya sebagai seorang pensyarah di Maktab Perguruan Ilmu Khas Kuala Lumpur. Pada tahun 1997, saya menjadi guru penolong kanan tadbir dan kurikulum di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Besi. Pada tahun 1999, saya dilantik sebagai pengetua di SMK Wangsa Melawati and the youngest principal in Kuala Lumpur. Kemudian saya digerakkan SMK Segambut Jaya. Kemudian saya ditawarkan ke jawatan Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan di Jabatan Pendidikan Wilayah Kuala Lumpur. Kemudian saya dinaikkan pangkat untuk menjadi Timbalan Pengarah Pendidikan Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat. Saya berpeluang menjalankan tugas pengarah selama 35 hari sementara menunggu pengarah baru sampai. Saya mula bersara pada 5 September tahun 2015. Apakah yang ku berikan tanda aku setia memujamu? Padaku lain tiada hanya cumalah rasa pengikat cinta. Tiadakah di hatimu bertempat sudi menimbang rasa, menimbang sayang hasrat asmara? Gayamu manis jelita. Andai kata engkau pun tahu bagaimana hatiku sekarang. Rindu selalu melandai jiwa, hingga kasih sayangku terbuang. Tetapi kau tak mengerti bagaimanakah jadinya nanti merindu sepanjang hari tetap kekal dan abadi. Saya berpegang teguh kepada tiga prinsip, iaitu yang pertama, know your job. Know your job ni tahu kerja kita. Kita kena tahu etika kerja, tahu etika perkhidmatan awam, apa yang boleh dan apa yang tak boleh. Sebagai seorang kaki tangan awam, kita kena tahu peranan kita, kena tahu tanggungjawab kita sepenuhnya. Dan perkara yang kedua yang saya amalkan ialah be proactive. Proactive ni bermakna kita sentiasa ada perubahan dan sentiasa ada pembaharuan dalam tugas-tugas yang kita laksanakan. Pembaharuan itu penting untuk bekerja lebih baik. Dan prinsip saya yang ketiga iaitu work together, teamwork. Jadi work together ni sangat penting. Dengan adanya kerjasama sepasukan, kita dapat melaksanakan sesuatu kerja itu dengan lebih mudah. Dan itulah saranan saya kepada guru-guru dan juga kepada pegawai-pegawai. Yang paling penting dalam kerja kita, tiga perkara: know your job, be proactive, dan akhir sekali
work together. Atas segala bakti dan jasa yang ditabur, Jawatan Kuasa Hari Guru telah memilih Encik Tajuddin bin Muhammad Mo sebagai tokoh kepimpinan pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2016.